Kerajaan Negeri Sabah dijangka mengutip royalti dan bayaran cukai jualan dan perkhidmatan SST dalam lingkungan RM2.45 bilion setahun. Ia berikutan kemasukan petrochemical Specem dalam enakmen SST baru-baru ini. Berikutan kemasukan Specem dalam enakmen SST pada bulan Ogos tahun ini, Petronas Amical telah membuat sumbangan tambahan sebanyak RM10 juta kepada kutipan SST negeri bagi operasi SAMO di Taman Perindustrian Minyak dan Gas Sipitang Sogip. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Hajiji Haji Noh turut mengesahkan bahawa Hibiscus Petroleum telah menjelaskan semua pembayaran SST tertunggak. Kerajaan negeri berharap untuk membangunkan serta mengembangkan perniagaan minyak dan gas dengan semua syarikat dalam suasana perkongsian harmoni. Teks ucapan Hajiji telah dibacakan oleh Menteri Kerajaan Tempatan Merangkap Menteri Kewangan 2, Datuk Seri Panglima Masidi Manjun. Semoga sektor minyak dan gas Sabah berkembang maju sekaligus meningkatkan lagi ekonomi negeri ini. Hajiji, alam mana?